Jom teruskan dengan Little Nightmare 2, part yang kedua. Something with piano. It's getting louder. Oh, push, okay. Thank you.
Oh, boy.
Sheep. That's a sheep. Di mana kuasa ni kalau di watak mata utama yang utama yang sama kita energy kita power habis. Masuk sekolah ni tadi dapat adjustment school. Now there is someone there on a wheelchair. Thank you.
sebelum kayak gitu di jalan. Kalau aku tunjuk dekat baju kuning ni, dia tutup mata dia lah. Nice touch. Boleh ke kalau ke sana? Apa yang akan berlaku kat sana? Irfan, thank you. Just another collectible. Dia berbeza sikit dengan yang kedua. Dengan yang pertama. Yang pertama, dia lebih kepada atas kapal. Yang kedua ni tak sure lagi. Tapi kita ada member seorang. Tu member seorang kat belakang tu. Tapi twist dia, member belakang tu dia pakai raincoat sama macam game yang pertama. Tapi dia tak ada kuasa. Tengok habis dulu bawah ada story dia kot. What an annoying sound. Go, go.
apa benda yang dapat lah lepas synchronize. Entah, oh tu dapat elephant lah. Kenapa dia angkat benda tu? I'm not sure. I understand. Ada something ke dalam ni. Tadi tu macam kapak, jadi nak cari dia punya handle dia. Macam nak buka ni, ada kunci. Ya, tengok sekali lagi. Kapak ke kunci? Tapi aku tak boleh nak ambil kunci tu. Nak boleh nak pisau ke? Hei, masalah. Ada apa ke dalam ni? Tiada apa-apa. Aku tak nak keluar. Jumpa tadi nak keluar. Ah, sudah. Lekat ke dalam. Bakar kot. Kena pakai anak patung tu. Kita dapatkan kunci.
Sudah. La ilaha illallah sih aku ni lah kau ni. Mana tadi? Hilang lah. Ini tak boleh jadi ni. Something is wrong. Aku tak pati. Kunci aku dah dapat. Ni pun dah kena bakar dah. Entah lah. Carry on je lah. Extremely needed.
Ikutlah. Nak pergi ke mana? Nak kena pergi patah balik ya? Mana boleh? Tukul kan ada. Slow je dia panggil. Hey. What are you doing? Are you okay? Kena ambil ni dulu. Baru boleh buka pintu ya ni.
Please, no more mannequin. I hate it. Boost me up. Yes, absolutely. Thank you.
just run. Terus ya, terus. Akhirnya hati. Lompat-lompat masalah lama lah. Tiba-tiba jadi slow.
I need to drink. Tadi nampak macam ada kepala eh. Tengok. I'm speechless. Thank you.
tutup lampu dulu kan. Kan kan. Tutup lampu biar dia bergerak dulu. Yes, I made it. I don't like it. Why? Fuck. So fast. Stay quiet. Senyap-senyap dia boleh dengar. Pun boleh. Thank you.
I hate it. Bawa kursi tu pun tak boleh. Let's see on Google.
Macam mana dia? Macam mana dia boleh aim ke depan sambil dia bergerak ke belakang? Aku tak boleh. Hai. Grab, call, flashlight, control. Macam mana dia boleh aim? Thank you.
Let's go. Succeeded. I wish no. Three.
We prep. Thank you.
Cuman ya, cuman ini. Thank you.
Ya kenapa? Teruskan. Turunlah. Hello, Ifandi. Thank you. Nak pergi mana pula ni? Oh, okay. Sekejap. Kita perlukan kunci kan? Yes. Absolutely. Kita perlukan kunci. Tak boleh pula nampak. Akulah kena pergi jalan. Mau pergi naik atas. Bukan sepiran pun. Main santai-santai saja. Hello, Clyde Roger. Oh, kunci. We have a key. And then suddenly, okay. Oh, I thought the boss will appear. Dia potong aku. Astaghfirullahaladzim, masuklah. Thank you.
namanya tadi. Tunggu sekejap. Atas atau terlepas? Aku tak tahu. Good night.